biasalah kita orang sibuk sikit. Oh, dah final sem ke sekarang? Tengah PSM. Itu baru balik pada lab. Oh, balik tu lah, siapkan kerja lah. Buat apa ni? Ni Susah je. Dia dah bagi warna, black brown semua ni masuk nilai dekat perintah tapi tak dapat jawapan. Tengok buku semua pun tak dapat jawapan juga. Lah, ni tak guna multimeter. Oh, multimeter aku pernah dengar tapi Lagi tak pernah guna. Sebab takut salah nak buat manual lah. Kebetulan kita baru buat lab. Ada buat multimeter. So multimeter dalam bank? Ada. So nak try guna multimeter lah kalau macam tu. Nah, kita orang boleh ajar sebab kalau tahu lagi senang nanti ni masa-masa akan datang. Betul juga kan, tak payah guna cara macam ni lagi kan? Tak payah. Okey lah. Okay, jom. Kita pergi bilik. Okey. Nanti aku bawa barang dulu nampak tesla aku warna hitam ah. Apa beza dia? Yang multimeter ni kira macam antara yang terbaik lah sebabnya kita boleh kira perintang, kapasitor. Ni ada gambar diode dia, voltan, ampere dengan induktor. Lagi satu dia boleh ikut range mana kita nak. So banyak kelebihan lah kalau kita guna multimeter ni. Dia macam boleh ni lah, adjust lah guna benda ni. Betul-betul. Lagi satu kat sini boleh tukar DC dengan AC. DC direct alternate lah kan? Betul. Okay. So, okay lah. Inilah yang dikatakan probe. Probe ni ada dua. Satu untuk positif, satu untuk negatif. Yang hitam ni untuk negatif. Yang merah ni untuk positif. Yang hitam ni khas untuk komen tau. Komen ni dekat sini. And then dia akan tak bergerak. Dia memang kat sini je. Dia masih dah dekat bahagian sini lah. Yang merah ni pula kan untuk positif kan. So dia boleh berubah untuk voltan, ohm, current. Kita ikut mana kita nak lah. Kalau kita ikut current, ambil letak sini. Kalau voltan, ohm semua kat sini. Ni kalau mudah kan? Kalau dekat probe ni kan, dia sebenarnya ada dua bahagian. Yang ini nama dia lead tau. Tapi dalam bahasa Melayu, kepala. Okey, kalau ini pula tip. Tip ni yang kita akan sentuhkan dekat komponen-komponen. Bahagian komponen lah yang kita nak uji tu kan. Sebab sini kan dia macam logam kan. So nanti dia akan menyambungkan arus tu. Okay. Akan cuba kira perintang tu. Kita akan tengok macam mana dia punya bacaan dia keluar dia. Perintang tu dah berapa? Tadi macam saya kira tu lah kan? Okay. Sekarang ni awam tunjukkan tau. Okay. Yang perintang kan nilai dia adalah ohm kan. Kita letak merah ni dekat sini. Kita on power. Okay, yang ni skala ni. Okay, kita anggapkan yang ni adalah 2K. So 2K kita pergi dekat 20 lah. Sebab dia besar sikit kan. Okay, so sekarang ni. Ni probe ni, yang tip ni kita letak dekat duduk kat perintang. Okay, so kita dapat tahu bacaan dia 2K. Cuba tengok kalau 2K. Kalau kita tukar kita buat 200. Tukar range dia 200. Dia convolute. Sebabnya nilai perintang tu dia besar daripada nilai yang kita pilih tu 200 yelah, sebab tu 200 kan. Kita pilih besar sikit. Tahu 2K pun dia tak boleh. Dia kena lebih. Okay, faham. Okay. So ni dia dah try ukur diode pula macam mana. Kan kita nampak kan skala dia. Kita buat kat sini. Kita letak kat diode. Simbol diode. Okay. Simbol diode. Lepas tu cuba biar. Okay. Kalau yang ni kan, ni kita diode dalam forward bias. Nampak? Ada nilai. Kita nampak bacaan. Sini. Kan? Kalau reverse, bacaan dia apa? Overload. Pandai. Dia akan memang kita automatic tahulah. Kalau tak ada keluar bacaan overload, dia akan reverse bias. Tu je lah perbezaan untuk sebab tu diode ada dua kan, forward bias dengan reverse bias. Okay, faham. Ukur bateri pula macam mana guna multimeter. Okey lah, kita boleh try uji kan. Kebetulan bawa pula bateri kan. Okey dah.
Tengok macam mana step dia. Warna hitam ni tadi Wan cakap dia sudah dekat Kat kom. Okay. Yeah, so Bukan. Kita sekarang ukur bateri. No, kalau salah letak, kita akan bunyi. So kita kena pastikan betul-betul dekat voltan. Kalau salah letak dia akan menyebabkan fuse multimeter ni boleh terbakar. Okay. Sebab yang ni kan voltan kan. So kita cocok dekat sini lah. selain tu kena pastikan skala ni dekat voltan tau. So kita pergi dekat 20. Kita anggaran lah 20 dulu. 20 lah sebab dia besar. Dia boleh 20, 200, 750 volt. Okay, cuba try. Try. Keluar tak nilai? Kenapa dia negatif tu? Macam mana? Sebabnya ni kan salah ni. Yang ni positif kan merah. Negatif ni kan hitam. Tapi bagus juga sebabnya kalau kita buat negatif, cuba letak negatif. Kita boleh tahu polariti multimeter ni. So kalau betul dia 9. Dia still sama. Cuma negatif dengan positif. Nilai volt dia still sama. Okay. Faham dah? Faham. Setakat ni faham lah semua. Rasanya boleh guna dah. Tak payah susah dah nak kira-kira manual. Tadi kan sebab tadi tak macam makan masa jugalah buat benda tu. At least kalau macam tadi perintah tu letak je kat komponen dah boleh dapat nilai dia berapa. Tak payah guna kalkulator kan.